Ada orang tanya Kak Aifah, apakah kesan bila kita sapu AO3PR kepada anak kita yang tengah sesama dan batuk berkahak? Ada 4 kesan. First kali ialah anak itu sama ada akan muntah kahak. Yang kedua, sesama mula cair dan akan mula keluar melalui hidung. Yang ketiga, bersin bersama hingus yang sangat pekat. Dan yang keempat, berak berlendir. Selamat mencuba you all.